Majoriti kukuh dan meyakinkan Kita sedang buat perubahan ini uh, Sumpah Sampai saya Kita membentuk satu pakatan Edisi khas mingguan 061 bertemu kembali Saya Zawaz Yusof antara paparan utama sepanjang minggu ini Bekas Kota Polis Negara Hamid Badu kecewa hasil sasatan isu katal polis Balik minta Dr. Mazza bawakan bukti jangan dimainkan sentimen agama. Wan MDB semakin sensasi, Najib tercedok tiada jalan keluar, wanita simpanan tim Lensna disiasat. Assalamualaikum dan salam bahagia. Kalau dia bercakap benar kenapa takut untuk bersumpah laknat, mungkin dia sebagai anak ulama sudah tahu akibatnya jika dia laksanakan sumpah laknat. Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi menegaskan beliau bukan taksub kepada Sumpah Laknat namun tuduhan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin disifatkan keterlaluan dan memaksanya untuk berbuat demikian. Menurutnya dalam keadaan pilihan raya negeri PRN Johor semakin menghampiri dan menerima tomahan sebegitu beliau tidak mempunyai banyak pilihan. Namun begitu Mahyadin dilihat tidak berganjak dengan kenyataannya bahawa Ahmad Zahid ada bertemu dengannya selepas beberapa hari beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri dengan membawa file file dan dokumen-dokumen berkaitan untuk melepaskan beliau daripada siasatan jenayah rasuah yang dihadapinya. Tegasnya apa yang disuarakan adalah benar dan bukan permainan politik. Dalam pada itu, Zahid turut menegaskan bahawa beliau tidak pernah bertemu bekas Perdana Menteri itu untuk memintanya dibebaskan seperti yang didakwa. Dalam perkembangan sama, Tuan Dr. Mahathir Mohamad mendedahkan yang Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi pernah bertemunya meminta supaya siasatan kes rasuah terhadap Presiden AMNO itu dihentikan. Pengerusi Parti Pejuang Tanah Air Pejuang itu mendakwa pertemuan itu berlaku ketika ada ura-ura bahawa beliau akan menjadi Perdana Menteri. Dan berkata ketika itu Ahmad Zaid mahu siasatan yang sedang dijalankan terhadap dirinya dihentikan. Tun Mahathir berkata beliau mengetahui mengenai masalah jenayah yang dilakukan Ahmad Zahid selain menyedari kemungkinan pemimpin UMNO itu berdepan hukuman penjara. Katanya selepas Ahmad Zahid bersama dengan parti yang membentuk kerajaan, beliau ada mendengar cubaan Ahli Parlimen Bangan Datuk itu untuk tindakan mahkamah terhadapnya dihapuskan. Bagaimanapun Dr. Mahathir tidak mendedahkan bila sebenarnya tarikh dan lokasi pertemuan itu dilakukan. Sebelum itu Presiden Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu Tan Sri Mak Yasin dilaporkan tidak berhasrat membuat sumpah laknat berhubung dakwaan Ahmad Zaid Hamidi meminta bantuannya dalam kes mahkamah dihadapinya ketika ini. Saman yang difailkan Ahli Parlimen Pasir Salak Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman terhadap Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad berhubung kenyataan fitnah pada sidang media di lobi Parlimen enam tahun lalu ditolak Mahkamah Tinggi. Pasuruh Jaya Kehakiman Datuk Seri Latifah Muhammad Taha membuat keputusan itu setelah mendapati kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh Khalid selaku defender pertama tidak bersifat fitnah dan dibuat berdasarkan justifikasi komen yang berpatutan dan perlindungan bersyarat. Latifah dalam penghakimannya berkata komen Khalid berlaku berikutan sikap keterlaluan plaintif iaitu Tajuddin semasa prosedur di parlimen yang menggunakan kenyataan yang tidak mengikut peraturan parlimen terhadap ahli parlimen seputih Teresa Kok Suh Sim. Beliau berkata ini disokong oleh keterangan saksi-saksi ahli parlimen yang memberi keterangan di mahkamah semasa perbicaraan. Latifah berkata kes itu berlaku berpunca daripada plaintif Tajuddin semasa di parlimen pada 21 November 2016 yang telah mengeluarkan satu kenyataan yang seksis dan menggunakan bahasa yang tidak mengikut peraturan parlimen di dalam ucapannya terhadap ahli parlimen seputih yang telah mencetuskan kemarahan dan rasa tidak puas hati dalam kalangan ahli-ahli parlimen pembangkang terutamanya Khalid. Beliau berkata mahkamah berpendapat tiada keperluan untuk plaintif mengungkapkan perkataan kesat tersebut kepada ahli parlimen seputih yang pada masa itu tidak timbul apa-apa provokasi dan tiada kena-mengena dengan persoalan yang sedang diperbahaskan ketika itu. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badu melahirkan rasa kecewa terhadap hasil siasatan yang diumumkan oleh Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan EAIC mengenai dakwaan kewujudan kartel dalam pasukan polis. Beliau menyifatkan laporan hasil daripada penemuan sistem dalam pasukan polis seperti yang diumumkan adalah cetek dan tidak betul. Malah beliau menyifatkan pengerusi EAIC Tan Sri Muhammad Siddiq Hassan sendiri tidak biasa dengan sistem kepolisan. Abdul Hamid berkata beliau sudah memberikan kenyataan mengenai perkara itu secara sepenuhnya dengan seikhlas-ikhlasnya tiada pembohongan dan niat beliau adalah suci murni demi menjaga keutuhan negara dengan berpegang kepada prinsip berani kerana benar. Rabu lalu pengerusi EAIC Tan Sri Muhammad Siddiq Hassan berkata Suruhanjaya berkenaan tidak dapat menentukan bahawa terdapat katal dalam pasukan polis seperti yang didakwa Abdul Hamid sebelum bersara. Siddiq berkata EAIC sudah memutamatkan siasatan terhadap isu yang dibangkitkan Abdul Hamid pada 18 Mac dan 22 Mac tahun lalu. Berdasarkan keterangan saksi dan dokumen yang diperoleh oleh EAIC pihaknya tidak dapat mengesahkan wujudnya kartel dalam pasukan polis seperti yang didakwa sebaliknya siasatan EAIC mendapati terdapat pegawai terbabit dalam kegiatan sindiket jenayah susulan siasatan dijalankan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan Polis Diraja Malaysia PDRM Mama Sidik bagaimanapun berkata dakwaan Abdul Hamid bahawa pegawai polis dapat mengatur jawatan dalam pasukan untuk mengawalnya demi kepentingan peribadi tidak dapat disahkan. Susulan klip video yang diberi tajuk ada juga pemimpin amanah menyokong budak-budak ini murtad dengan gambar YB Faiz Fazil dan Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin atau Dr. Mazah di paparan luarnya. Ahli Parlimen Syah Alam Khalid Samad menyifatkan rujukan dalam ucapan Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin itu kepada kononnya kami Islam Rahmah telah mengaitkan secara sindiran tuduhannya kepada parti amanah negara atau amanah yang berslogankan Islam Rahmatan Rahmatan Alamin. Video itu mengandungi ucapan Dr. Mazhar berkaitan isu Puan Loh, pengislaman dan hak penjagaan tiga anak Seorang ibu tunggal yang menjadi polemik sejak kebelakangan ini. Dalam video berkenaan Dr. Mazza mendakwa ada di kalangan orang Islam berskongkol untuk membenarkan kanak-kanak itu dimurtadkan. Dr. Mazza mendakwa mereka bersikap tak apa kalau budak-budak itu dimurtadkan pun. Menurut Khalid sepanjang beliau meneliti pelbagai pandangan dan kenyataan pimpinan amanah, bahkan dari kalangan lain-lain pemimpin politik, pemimpin masyarakat dan para akademik berkaitan isu berkenaan, perbahasan yang dikemukakan banyak berkisar tentang persoalan undang-undang berhubung pendaftaran anak-anak itu sebagai seorang Muslim. Tiada walaupun seorang yang berkata tak apa mereka dimurtadkan seperti yang didakwa Dr. Mazza. Justru Khalid berharap Dr. Mazza boleh membantu memberikan bukti terhadap tuduhan berat yang beliau lakukan. Pengarah komunikasi amanah itu turut berpandangan adalah tidak adil untuk Dr. Mazza menganggap mereka yang memberi pandangan tentang kedudukan undang-undang sedia ada dalam kes seperti ini sebagai menyokong anak-anak itu murtadkan. Penganalisis politik Datuk Dr Muhammad Agus Yusof berpendapat isu agama dan perkauman masih digunakan sebagai bahan kempen awal parti politik yang terbabit pilihan raya negeri PRN Johor sekaligus merupakan pendekatan serta strategi lama yang membosankan. Katanya para pemimpin memecah belahkan masyarakat dengan dua sentimen tersebut malah dianggap hipokrit apabila mereka berjanji dalam kempen masing-masing untuk membina negara Malaysia yang bersatu beliau menzahirkan pandangan bahawa banyak isu lain yang boleh diangkat sebagai bahan kempen antaranya kenaikan harga barang kos hidup pengangguran, peluang pekerjaan, prosedur operasi standard SOP dua darjat, kemiskinan, pendidikan dan juga rasuah. Namun katanya kempen awal PRN ini membosankan kerana masih dengan pendekatan dan strategi lama, politik perkauman dan politik keagamaan, kedua-dua ditunggang semahunya. Muhammad Agus berkata penerimaan rakyat Johor terhadap kempen seperti ini masih menjadi persoalan. Malah realitinya barisan parti pembangkang tidak bersatu dan kerajaan pula tidak kompeten. Beliau turut bertanya mengapa kematangan politik kita tidak berubah, mengapa takut untuk berubah, kos hidup meningkat, rakyat susah, miskin dan sedang tertekan. Semoga pengundi Johor katanya memilih untuk membawa perubahan pada politik negara. Sementara itu Ketua Pemuda Amanah Nasional Hasbim Muda yakin Pakatan Harapan PH mampu kembali menawan Johor dalam pilihan raya negeri PRN Johor berdasarkan rekod pencapaian pada pilihan raya umum ke-14 PRU14 dan komposisi pengundi negeri itu di selatan semenanjung. Beliau mengakui bahawa laluan agak sukar untuk PH di negeri Johor tetapi sebenarnya peluang PH sebenarnya lebih baik berbanding pencapaian PH dalam PRN Melaka beberapa bulan lalu. Katanya undi PH di Johor dalam PRU14 adalah 59% berbanding di Melaka hanya sekitar 52%. Manakala undi BN pula hanya 33% berbanding 37% di Melaka. Undi PAS pula hanya 8% berbanding 11% di Melaka. Peratusan pengundi Cina yang tinggi di Johor juga merupakan antara faktor yang bakal membawa kemenangan kepada PH. Jelasnya peratus pengundi di negeri itu agak tinggi dengan mencecah 39% berbanding berbanding 34% di Melaka. Mengulas lanjut, Hasbi berpendapat cabaran utama PH di Johor adalah kadar keluar mengundi pengundi China, khususnya yang bekerja di luar negeri berkenaan. Jika mereka pulang beramai-ramai, tidak mustahil PH akan kembali menawan negeri itu. Walaupun mengakui Perikatan Nasional PN dan Pejuang akan memecahkan undi, tetapi ujarnya jika mereka banyak menarik undi BN berbanding tarik undi PH, kelebihan sebenarnya kepada PH. Syarikat Pelaburan Strategik One Malaysia Development Berhad, 1MDB dan anak syarikatnya menegaskan ahli perniagaan kontroversi dalam buruan Low Take Joe atau JOLO mengetahui dana syarikat itu yang diterimanya dilesapkan atau dipindahkan melalui tindakan pecah amanah antaranya oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak 1MDB yang menjawab pernyataan pembelaan JOLO dalam kes saman difailkan terhadap lelaki itu dan ahli keluarganya berkata Defender pertama iaitu JOLO adalah proksi dan rakan sekutu Najib yang pada sejak masa menjadi pengarah bayangan 1MDB kerana pengarah di syarikat itu biasanya bertindak mengikut perintah dan arahan Najib katanya mereka mempunyai bukti menyokong tindakan saman terhadap Jolo bagi menuntut wang itu dipulangkan kepada 1MDB yang akan dikemukakan pada perbicaraan kes saman itu nanti dalam jawapan pernyataan pembelaan difailkan 23 Februari lalu plaintif berkata sebagai proksi dan rakan sekutu najib telah memberi perintah dan arahan kepada lembaga pengarah serta pengurusan kanan 1MDB defender pertama juga adalah pengarah bayangan yang mempunyai kewajipan fiduciari terhadap plaintif dan pada masa sama adalah pemegang amanah kepada aset plaintif. Plaintif turut berkata proksi itu memegang jawatan pengurusan kanan utama untuk antara lainnya memantau pengurusan dan lembaga pengarah, melaksanakan keputusan penting menurut kehendak Najib bagi memudahkan penggunaan dana syarikat mengikut niat penipuan bekas Perdana Menteri itu. Sementara itu, jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM merekodkan keterangan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO Astro Malaysia Holdings Berhad, Datuk Rohana Rozhan. Sumber berkata SPRM memulakan siasatan susulan pendedahan bekas pegawai Bank Goldman Sachs Group, Tim Lesnya dalam kes 1 Malaysia Development Berhad, 1 MDB. Ia adalah berkaitan pemberian sebuah rumah di London yang bernilai 10 juta dolar Amerika bersamaan 41.8 juta ringgit kepada Rohana. Sasatan itu akan dilakukan SPRM mengikut Seksyen 4.1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pembayaran Keganasan Amra 2001. Terdahulu perbicaraan kes 1MDB di Amerika Syarikat menjadi lebih sensasi selepas listnya memberi keterangan yang beliau mempunyai hubungan sulit dengan Rohana dan wanita berkenaan pernah mengugut beliau untuk membocorkan rahsia berkenaan penyelewengan dana 1MDB sekiranya Lesnya enggan membelikan rumah berkenaan untuknya. Media antarabangsa melaporkan Lesnya menjelaskan hubungannya dengan Rohana berlanjutan sehingga 10 tahun iaitu sejak 2003 sehingga 2013. Hubungan mereka kemudiannya berakhir apabila Lesnya berkahwin dengan selebriti Kim Morali. Sekian edisi khas mingguan kali ini teruskan bersama kami setiap hujung minggu untuk mendapatkan berita politik tanah air. Jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami Rentasan Berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.